Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Bangsa Mekanika. Bertemu lagi kita hari ini tak lain tak bukan untuk membincangkan tentang kereta elektrik. Tapi perspektif hari ini adalah kita nak tengok sebab waktu kami buat video-video sebelum ni semua orang macam curious dia nak tahu kenapa kereta-kereta EV ni dia punya resale value tu sangat luar biasa menjunam terjun teruk Jadi sangat teruk. Jadi sebenarnya faktor-faktor kejatuhan harga EV ni dia ada banyak benda. Hari ni kita nak tengok 10 sebab itu. Tapi seperti biasa sebelum kita tengok punca-punca kejatuhan harga kereta EV ni kita tengok secara keseluruhan dulu. Kalau tengok dari sudut global sebenarnya kereta EV ni dah lama dah maju negara-negara yang macam Norway yang mana pemilikan dia dah mencapai 60-70%. China sama juga 60 70%. Tapi kenapa di negara-negara macam ini pun masalah dia masih sama? Kereta-kereta EV dekat negara yang banyak kereta EV pun jatuh juga. Pelik kalau benda ni berlaku dekat Malaysia kita tak nafikan sebab percentage kita rendah tapi percentage yang tinggi kenapa dia masih jatuh juga? Kereta-kereta EV ni tujuan direka adalah untuk teknologi masa depan, bersih alam sekitar, sustainability. Tapi realitinya resale value terjun tiruk gunung ke dalam lembah yang hilang. So ini dia sebab-sebab yang menjadi punca kejatuhan harga kereta-kereta elektrik di seluruh dunia dan juga di Malaysia. Yang pertama sekali sebab teknologi. Teknologi EV ni dia cepat outdated. Alright. Berbanding dengan kereta yang dah dicipta lebih 100 tahun. Bateri ni mungkin sekitar 10-20 tahun lah yang paling giat. Jadi, kalau kereta kita lihat dia sebagai kereta, tapi kereta EV, kita lihat dia macam teknologi smartphone, macam komputer, macam iPad, macam laptop. Jadi, semua tu bergantung pada kepantasan sebagaimana teknologi itu berubah. Yang mana? Pada kereta elektrik, kita selalu tengok kapasiti bateri, teknologi bateri, jenis-jenis bateri ha, maksudnya penyejukannya, on-board chargernya, bateri management sistemnya software, range dan juga charging speed contohnya pada 5 tahun lepas rata-rata EV dia ada range sekitar 300km EV yang sekarang 5 tahun berikutnya 400, 500, 600km dan teknologi untuk mengecas juga Semakin laju Dulu nak dapatkan 300 Mungkin makan masa 2 jam Atau sejam setengah Sekarang nak dapatkan 600 500 Makan masa 30 minit 20 minit Seterusnya Benda-benda ini Yang akan mempengaruhi Teknologi Dan teknologi itu menyebabkan Kereta itu baru 5 tahun Dia ke belakang ui, Orang nampak ui, Kuno betul Kereta yang baru ni 15 minit dah penuh charge. Yang itu ui, 15 hari baru penuh ha, Dia nampak Kuno dah menyebabkan Kereta itu Jatuh harga yang kedua, isu dan ketakutan pada teknologi bateri itu sendiri. Walaupun pada hari ini, bateri EV boleh tahan memang lama. Dulu memang tak lama. Sekarang ni, average bateri pada kereta EV boleh tahan sehingga 8 sampai 10 tahun. Dan pengeluar juga bagi waranti yang panjang. 8 tahun sampai 160 ribu sampai 200 ribu kalau peraduan selama-lamanya dia tanggung tapi kena bayar lah monthly tu okay. Walaupun begitu, pembeli tetap ada rasa takut khususnya pada pembeli-pembeli second hand. Ha, okay, kalau kereta tu dah berusia 3-4 tahun, dia mesti fikir, hmm, kalau bateri kong, macam mana? Hmm, kalau tukar bateri nanti, mahal ke tak? Ha, kalau kereta dah berusia 8 tahun, dah tak ada waranti. Kos untuk menukar bateri, range lah. Ha, kita cakap daripada RM30,000, RM40,000 sampai RM100,000 bergantung pada saiz dan teknologi bateri. Jadi benda-benda ni memang dia tak boleh ubah. Bateri dia bukan macam kereta ICE. Kereta enjin, kereta kong kita boleh beli enjin half cut. 3,000, 4,000 dah boleh beli. Tapi bateri, dia tak boleh beli bateri half cut. Dia kena beli bateri baru. Dan bateri itulah sebenarnya yang menjadikan kereta itu mahal. Kos bateri memang sangat tinggi. Yang ketiga, harga kereta EV baru yang semakin murah. Benda ni bukan saja berlaku di Malaysia yang anda nampak tapi masalah ini juga teruk serang melanda di China Okey, kalau kat Malaysia kita boleh tengok faktor terbesarnya adalah insentif yang dibuat oleh kerajaan lah ha, free duty, free excise, free cukai apa semua sampai 2025 menjadikan kereta tu murah pada 2026 kita jangkakan kereta tu mahal tapi nampak gayanya macam makin murah sebab manufacturer khususnya daripada China ni dia orang berperang perang harga dia memang sangat agresif. Kita boleh nampak harga EV turun setiap tahun dan masalah ini lebih ketara berlaku di China. Ada orang tanya dekat CEO Xpeng, Bos jual kereta A, generasi 1 mahal. Bos jual kereta yang sama, generasi nombor 2 lagi murah. Macam mana bos? Rokak, rosaklah market. Dia tanya dekat CEO Xpeng. Tahu tak CEO Xpeng jawab apa? Ya, kami faham masalah tu. Kami bukan tak bersimpati, kami kesian. Tapi sekarang bukannya fasa untuk kesian. Sekarang kami kena fikir macam mana nak survive. Sebabnya, dia orang punya market memang sangat kompetitif dan itulah yang terjadi pada negara-negara lain yang mempunyai kereta dan juga jenama daripada nama China. Bayangkan, BYD Atto 3 dulu masa first launch dia jual berapa? 1516. Sekarang kereta yang sama, facelift dijual lagi murah. 120 lebih. Cuba bayangkan, apa jadi pada orang yang beli 150, 160 tadi yang sekarang loan dia masih serve lagi pada 120, 110. Ha, dan harga itu memang tak akan melonjak naik lah. Dia akan lama, makin lama, makin tua, makin tua, makin tua, makin tua, makin tua. Yang keempat, permintaan ataupun demand pasaran yang terhad. Walaupun kita nampak banyak orang bersembang, banyak orang berbincang dalam grup WhatsApp, grup media sosial, apa semua orang buat video, review apa semua. Hakikatnya, bukan semua orang nak beli EV. Sebabnya, bukan semua orang mampu untuk pakai EV. Yang ini, anda boleh tengok huraian saya dalam video kenapa EV itu tidak sesuai untuk anda. Ada video dia dalam link dekat bawah ni. Anda boleh tengok saya ceritakan panjang lebar. Orang-orang yang sesuai pakai kereta elektrik. Jadi, orang-orang ini, dia tak boleh pun nak pakai elektrik. Contoh, dia duduk di apartmen duduk di kondo-kondo lama yang memang sistem pendawaian elektrik dia kuno, lama, kabel kecil nak pasang charger-charger laju tak boleh kemudian orang-orang yang duduk dekat kawasan dia memang landed tapi single phase dengan jaluran elektrik yang rendah selalu trip ini mendatangkan masalah dan juga orang-orang yang memang tidak ada kemudahan infra orang yang nak balik kampung jalan jauh gua musang jeli Kuala Terengganu tempat-tempat yang charger susah in between dia nak sampai dekat destinasi dia itu menjadikan market untuk kereta EV itu walaupun kita nampak besar tapi sebenarnya sangat kecil dan sangat niche bila kereta baru makin banyak dijual tapi market second hand dia masih begitu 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 saja maka dekat sini barang banyak tapi dekat sini demand dia sikit itu jadi apa? jadi menjunam lagi harganya terus ke dasar yang kelima, dia tak macam kereta berenjin. Kereta EV ni adalah alat atau appliance. Dia bukan emosi. Dalam seluruh pengeluaran kereta EV, semua jenama, semua pengeluar, semua model dan semua negara. Tak ada satu pun kereta EV yang kekal. Dia punya harga semua je berebut-rebut untuk terjun ke dalam gaung. Okey. Beza emosi dan juga appliance. Okay. kereta ICE, kereta berenjin ni dia ada soul, dia ada jiwa. Dia ada bunyi enjin. Lepas tu dia ada brand heritage, dia ada jenama yang mengekalkan kereta bentuk soul dan jiwa. Dia ada feel, dia ada perasaan, dia ada prestasi yang kita boleh rasa. Kereta-kereta macam ni, dia mechanical. Walaupun yalah dah banyak kereta-kereta yang pakai EPS apa semua, tapi kita boleh rasa kuasa tu dihantar pada tangan kita pada kaki kita. Berbeza dengan EV, dia sebuah alat yang tidak mempunyai perasaan. Dia tekan-tekan pergi, tekan-tekan pergi, bateri habis. Dan dia pun cuma boleh jalan lurus. Dia tak boleh corner-corner. Corner-corner dia masuk longkang. Jadi EV ni dia ibarat macam tools, macam alat, macam peralatan elektrik dengan roda. Ha, jadi bila dia tak ada emosi, dia tak ada emotion dia susah nak jadi perasaan orang Wah aku nak simpan lah kereta ni Sebab dia ada sejarah Sebab dia dia sedap dipandu Tak ada Sama je A sampai Z kereta elektrik Sama je Macam mana kita pakai handphone Macam tu lah kereta elektrik Emosi tu tak ada Yang keenam Sokongan daripada pengeluar yang belum pasti Hmm Apa maksudnya? Maksudnya kita dapat tengok banyaknya brand-brand kereta EV Dalam pasaran sekarang ni adalah brand baru Khususnya daripada China. Jadi kebimbangan orang, ketakutan orang. Orang yang nak beli kereta second hand ni, dia kena mempunyai kemampuan. Dia tahu dia akan loan juga dan dia akan bayar komitmen yang mungkin lagi 5 ke 9 tahun. Sedangkan kereta second hand yang dia beli itu pun sudah berusia katakan 5 tahun. Kalau dia nak bayar lagi 9 tahun, kereta tu jadi 14 tahun. Ketakutan utama pengguna-pengguna ini adalah nanti dia orang ni lagi lima tahun, ada lagi ke kat Malaysia ni? Entah-entah dah cabut. Entah-entah model ni dia orang dah tak support pun. Dia dah tak update dia punya software apa semua macam phone-phone lama. Sebab kita kena bandingkan dengan kereta pakai enjin. Kereta pakai enjin, dia tidak perlu update pun. Kancil tahun 1994, One Ahok dia boleh tune lagi dia punya karburetor Tiada masalah Siapa-siapa pun boleh bawa Nak pakai tayar apa Nak pakai karburetor apa Nak isi minyak apa tak ada masalah Tapi berbeza dengan EV EV ni sampai satu tahap Nanti hmm, Apa jadi kalau OTA dah tak boleh update Apa jadi kalau Charger dah semakin laju Dan dia tak boleh nak kong? Apa jadi bila Software-software ACC -software ni Dah tak boleh comply Dengan undang-undang yang sedia ada? Apa jadi Dan Kemungkinan-kemungkinan ini Menjadikan orang Takut Kemungkinan-kemungkinan ini juga Menjadikan orang ragu-ragu Eh -ragu macam mana macam mana kalau tadi ha, dan kemungkinan-kemungkinan ini juga menjadikan harga dia jatuh tak nak orang beli okey itulah tadi sebab-sebab yang menjadikan kereta-kereta EV ni resale value dia menjunam kami akan buat episod seterusnya yang mana lebih menarik lagi jangan lupa untuk subscribe ha, kami akan ceritakan okey secara keseluruhannya walaupun kita rasa EV ni dah lama dalam pasaran Yelah kat Malaysia tak lama lah Mungkin 3-4 tahun Tapi Kalau kita ikut daripada model EV pertama Yang dikeluarkan dalam dunia lah nah, Kalau ikut Mitsubishi Aimee apa semua Semua EV ni dah lebih daripada Mungkin 20 tahun macam tu Tapi Kelajuan sebenar Speed sebenar Pengeluaran elektrik Selepas Covid Baru kita rasa 21 sampai sekarang 4-5 tahun Kebelakangan ni Namun Anda kena ingat satu perkara Walaupun kita rasa EV tu banyak Sebenarnya market ini Masih belum mecut dia belum matang orang yang nak membeli EV dia dah beli maksudnya orang yang sukakan teknologi orang sukakan kecanggihan sukakan keamanan kemusnahan dunia benci dia nak hijau lah apa semua orang-orang macam ni dia akan ke depan walaupun dia tahu minyak murah apa semua tapi sebab dia menghargai dunia dia sayangkan dunia orang-orang macam ni dah beli sekarang adalah fasa orang yang 50-50 yang ini hmm, dia bukan lagi beli berdasarkan kesedaran semata-mata dia beli berdasarkan faktor banyak yang lain convenient, practicality, ekonomi benda-benda macam ni jadi dia orang punya percaturan dan ini fasa yang sekarang dan ada fasa yang lepas ni orang yang biasa-biasa ni kereta-kereta yang murah kereta-kereta bawah RM100,000 jadi masyarakat jadi dengan pasaran yang belum matang ini dicampur pula dengan pasaran dekat Malaysia yang mana minyak kita sangat murah 1 liter minyak lebih murah daripada 1 liter Coca-Cola. Jadi itu akan melambatkan lagi pembangunan EV dekat Malaysia. Makin lambat orang nak pakai EV, bila makin lambat makin kurang ini dia akan sampai satu fasa tu orang slow beli. EV. Dan apa jadi pada second hand ni? Dia akan terus jatuh, jatuh dan jatuh. Jadi bila bang sebenarnya kalau kita nak beli EV ni, kalau anda nak beli EV sekarang pasaran second hand memang tengah sedap. Umur 2-3 tahun punya EV harga diskaun 50-60% berbanding anda beli baru. Dan sekarang adalah masanya Bila masa dia akan naik Kita tak akan tahu Tapi dalam konteks Malaysia saya percaya lambat lagi ha, Jadi kalau nak beli baru tak ada masalah Boleh beli Provider anda cukup mampu nak bayar Dan kena telan bulat-bulat Bahawa resale dia tetap akan menjunam But then again Kalau kita pakai Kita pakai kita happy kita happy, gembira, kita suka benda yang kita pakai, biar pi lah nak jatuh tak mana pun kan. Kita happy kan, kita suka benda yang kita beli kan. Jangan ikut orang lain. Orang lain mungkin dia dia nak simpan di value, dia beli tu mungkin dia nak jual balik kan. Ha, tak apa, kita kat rumah bertantan emas. Apa peduli. Okey, itulah video kita pada kali ini. Sekian terima kasih kepada anda yang berjaya menonton sampai habis dan jangan lupa bantulah kami dengan menekan subscribe, butang like dan juga butang lonceng. Sekian terima kasih.